Dan pada pagi ini kita bincang surah As-Sajadah. Dan surah Sajadah yang mana kebiasaannya imam akan baca pada setiap hari Jumaat. Jadi mudah-mudahan dengan kita faham sikit, dengan kita faham, maka kita akan lebih menghayati bacaan yang dibacakan oleh imam. Dengan demikian kita akan mendapatkan manfaat dan juga kita akan lebih mentadabbur serta khusyuk dalam solat kita, insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد. Alhamdulillah, yang dihormati Tuan Datuk Nazir Masjid Al-Falah USJ 9, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan dirahmati oleh Allah sekalian. Alhamdulillah, tidak ada ungkapan lain melainkan kita merafakkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan rahmat dan juga nikmatnya pada pagi yang mulia ini. Allah terus berikan kita kekuatan dan berikan kita rezeki untuk sama-sama kita hadir ke rumah Allah Subhanahu wa taala dan kita melaksanakan kewajipan kepadanya dengan cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segala amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Baik, alhamdulillah tuan-tuan, pada pagi ini kita tadabbur surah yang baru, iaitu surah yang dekat dengan kita. Sebelum ni kita dah bincang tentang surah Al-Insan, dah selesai dah surah Al-Insan daripada ayat pertama sampailah ayat yang terakhir. Dan pada pagi ini kita bincang surah As-Sajadah. Dan surah Sajadah yang mana kebiasaannya imam akan baca pada setiap hari Jumaat. Jadi mudah-mudahan dengan kita faham sikit, dengan kita faham, maka kita akan lebih menghayati bacaan yang dibacakan oleh imam. Dengan demikian kita akan mendapatkan manfaat dan juga kita akan lebih mentadabbur serta khusyuk dalam solat kita, insya-Allah. Tuan-tuan yang ada handphone ataupun yang ada Quran, kita sama tengok bacaan ayat surah As-Sajadah. Mungkin di kalangan tuan-tuan ada yang dah hafal dah pun surah Sajadah ni, kerana apa? Dah selalu dengar setiap Jumaat kebiasaannya imam akan bacakan surah As-Sajadah. Kerana apa? Kerana mengikuti sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Am yakuluna iftara بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. Sadaqallahul azim. Sebagaimana kita maklum tuan-tuan, bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bila solat subuh di pagi Jumaat, baginda akan membacakan surah Sajadah
Alif Lam Mim Sajadah dan juga surah Al-Insan, tuan-tuan. Maka surah-surah ini juga dekat dengan kita, dan mana di negara kita banyak masjid dan juga surau yang membacakan imam-imamnya membacakan surah ini, tuan-tuan. Alhamdulillah kita diberikan kemudahan, tuan-tuan. Diberikan kemudahan. Sunnah hukumnya. Namun ada sebahagian juga mazhab yang mengatakan makruh baca tiap Jumaat. Tuan. Kenapa? Kerana takut orang menganggap itu wajib. Contohnya seperti mazhab Imam Malik. Dan namun begitu kita dipermudahkan oleh Allah SWT untuk membacanya. Jadi sebagai orang yang mempunyai akal dan orang yang kita nakkan menambah baik amal ibadah kita dan juga untuk kita nak mendekatkan lebih kepada Allah SWT, maka kita nak faham apa yang kita selalu buat. Kita nak faham apa yang selalu kita dengar. Dan apa yang selalu berdekatan dengan kehidupan kita, kan. Maka tuan-tuan dan sekalian, ayat ini dimulakan dengan huruf al-muqatta'ah. Alif lam mim. Ini namanya adalah al-huruful muqatta'ah. Huruf yang dipotong-potong, kan. Jadi alif, lam dan mim. Ini namanya al-huruf al-muqatta'ah. Menurut sebagian ulama, al-huruf muqatta'ah ni tujuan dia untuk apa? Kenapa dalam Al-Quran ada alif lam mim, ada ha mim, ada yasin, ada toha, tuan-tuan. Maka kata para ulama adalah di antaranya ialah tanbihun ala i'jazil Quran. Satu peringatan atas melemahkan Al-Quran kepada lawannya. Jadi Al-Quran itu i'jaz, melemahkan kepada lawannya. Sebagaimana kita maklum, orang Arab ni dia bercakap dengan menggunakan huruf-huruf hijaiyah. Bahasa Arab menggunakan huruf-huruf hijaiyah, tuan-tuan. Tapi bila Rasulullah SAW membacakan ayat alif lam mim, maka mereka terbungkam nak lawan balik. Ni bahasa mana pula ni? Tapi huruf tu huruf dia yang dia sebut. Huruf tu adalah daripada percakapan mereka. Tapi ayat tu, perkataan tu, perkataan mana ni, tuan-tuan? Jadi mereka terus akhirnya dengan perkataan yang pelik itu menyebabkan mereka macam tertarik untuk mendengar. Apa ni? Akhirnya menarik pendengaran mereka, tuan-tuan. Dan kalau kita lihat kata para ulama, kebanyakan Al-Quran, surah-surah yang dimulai dengan dengan huruf al-muqatta'ah, yang dimulai dengan huruf al-muqatta'ah, selepasnya ialah akan didatangkan dengan ayat untuk menjelaskan tentang Al-Quran. Kenapa? Selepas timbulnya rasa untuk mendengar, maka Allah datangkan pula tentang ayat-ayat yang mana ayat itu menjelaskan atau menyebutkan tentang Al-Quran. Tuan. Supaya apa? Supaya lebih dekat kepada orang yang mendengar bahawa Al-Quran ini memang adalah sesuatu yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat menurut Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala, bahawasanya huruf muqatta'ah ni, huruf muqatta'ah yang ada di awal-awal surah, sebagian surah ni memang tidak mampu didatangkan oleh lawan-lawannya. Maknanya ketika itu walaupun orang-orang Arab ni hebat dengan syair, hebat dengan penyusunan sajak, tapi mereka tidak mampu untuk mendatangkan yang seumpama dengan alif lam mim dan juga huruf-huruf muqatta'ah yang lain. Tuan. Ni kita pun kena belajar juga, tuan. Kena belajar, kan. Secara sebut pun kena belajar, tuan. Kalau tidak nanti lain. Kalau tak belajar nanti dengan alam, macam mana pula, kan. Jadi alam pula. Ni padahal alif lam mim. Alif lam mim pula sebutannya kena betul pula cara bacaannya, tuan. Dan para ulama mudahkan, kalau kita lihat
memang untuk kalau kita lihat dalam tafsir Ibnu Katsir, maka banyak pendapat ulama tentang huruf-huruf muqatta'ah. Ada yang cuba menghuraikan, tapi yang lebih selamat ialah wallahu a'lamu bimuradih. Allah lebih mengetahui dengan maksudnya, dengan kehendaknya. Tuan-tuan. Tapi kalau tuan-tuan baca dalam kitab Ibnu Katsir di awal-awal surah Al-Baqarah tu adalah pendapat-pendapat ulama dicantumkan di situ tentang makna alif lam mim itu ataupun alif huruf-huruf muqatta'ah yang lain. Tuan-tuan. Tapi Allah yang lebih mengetahuinya. Maka ayat yang kedua tuan. Jadi bila kita baca alif lam mim, maka cuba kita datangkan rasa apa dia? Rasa maknanya inilah kehebatan Al-Quran yang tidak ada pada kalam manusia. Tuan-tuan. Pada yang mana manusia tak mampu pun nak lawan Al-Quran. Alif lam mim pun tak mampu dah. Alif lam mim. Satu ayat yang pendek je. Itu belum lagi ayat-ayat yang panjang. Seluruh ayat yang panjang yang menyamai Al-Quran. Memang tak boleh lah. La ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Makanya mereka tak mampu untuk datangkan seumpama daripada ayat Al-Quran ataupun apatah lagi surah Al-Quran, walaupun di kalangan mereka ada yang menonjol keilmuan mereka. Orang yang hebat-hebat, tuan-tuan, tak mampu. Kerana apa? Ini adalah susunan Al-Quran. Ayat yang kedua, tuan. Ayat yang kedua. Jadi secara mudahnya bila sebut alif lam mim, maka kita akan tahu ini adalah huruf muqatta'ah yang mana hanya Allah saja yang mengetahuinya, dan ini adalah salah satu bentuk i'jazul Quran. Mana Al-Quran itu melemahkan kepada lawannya. Sama ada lemah untuk mendatangkan maksudnya ataupun mendatangkan yang seumpama dengan perkataan tersebut. Ayat yang kedua. Selepas Allah sebutkan huruf muqatta'ah, yang mana menyebabkan orang kafir tertarik untuk mendengar, tertumpu pendengaran mereka, maka Allah jelaskan tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Tanzilul kitab, Allah menurunkan kitab. Allah menurunkan kitab. Kitab kat situ adalah Al-Quran. Tanzilul kitab, Allah menurunkan kitab, yakni Al-Quran. Ini Allah turunkan kitab ini kepadamu wahai Muhammad. Allah menurunkan kitab ini kepadamu wahai Muhammad. Tafsirnya la raiba fi, tidak ada keraguan baginya. Tidak ada keraguan padanya. Tuan-tuan. Jadi dalam Al-Quran Allah jelaskan tidak ada keraguan. Maksudnya selepas orang-orang yang mendengar itu tertumpu pendengarannya, lalu Allah jelaskan tanzilul kitab la raiba fi, maka Allah jelaskan bahawasanya Allah yang menurunkan kitab, Allah yang diturunkan Al-Quran ini dengan tidak ada sebarang syak padanya, dari Tuhan min rabbil alamin, dari Tuhan yang melihara dan mentadbirkan sekalian alam. Tuan-tuan, ini penting tuan-tuan. Kenapa? Kerana kita dalam hidup ni memerlukan petunjuk. Kita memerlukan petunjuk. Jadi kalau kita nak ambil Al-Quran sebagai petunjuk, maka kita perlu yakin. Maka di antara salah satu cara Allah nak yakinkan kepada manusia bahawasanya Al-Quran ini adalah daripada Tuhan sekalian alam, maka Allah jelaskan kepada kita semua, tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Jadi turunkan kitab ini tidak ada keraguan daripada di dalamnya daripada Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam. Tuan-tuan dan sekalian, bahawasanya kita tahu dah, bila kita yakin dengan Al-Quran, bila kita yakin dengan Al-Quran bahawasanya ialah daripada Tuhan sekalian alam, maka sudah pasti kita akan menjadikannya sebagai sumber petunjuk. Itulah yang disebutkan oleh Allah SWT dalam awal-awal surah daripada surah Al-Baqarah, hudal lil muttaqin. Al-Quran ini adalah petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Quran adalah petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita lihat, maknanya hanya orang-orang yang betul-betul nakkan petunjuk
maka dia akan dapat petunjuk. Di antara sumber petunjuk yang terbesar ialah Al-Quran. Yang mana petunjuk ini hanyalah hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Dan tak semestinya kita baca Quran dapat petunjuk. Tuan-tuan. Tuan-tuan di luar sana, kan, kita tengok di luar sana ramai orang yang kita tengok orang-orang yang mengkaji Al-Quran. Kalau kita lihat tadi, tujuan kita baca Quran untuk apa? Kan? Jadi bergantung pada niat kita. Jadi bila kita baca Quran, walaupun tidak ada keraguan padanya daripada Tuhan sekalian alam, kita baca Quran tu niat untuk apa? Kalau kita niat Al-Quran itu adalah untuk semata-mata untuk mencari dunia, dapat dunia. Kan? Ada orang baca Al-Quran, ada orang mengkaji Al-Quran untuk mencari kelemahan Al-Quran. Itulah golongan orientalis. Tuan-tuan. Ada pula yang membaca Al-Quran untuk menyesatkan orang lain. Dia baca Quran, disesatkan orang lain. Tuan-tuan. Ni ramai. Tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan sebab tu dalam kita nak baca Quran, maka Allah SWT mengatakan wa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billah minasyaitonir rajim. Apabila kamu baca Al-Quran, maka mohonlah perlindungan kepada Allah SWT daripada syaitan yang direjam. Tujuan kita baca Quran adalah untuk diamalkan dalam kehidupan kita. Tuan-tuan. Untuk diamalkan dalam kehidupan kita. Bukanlah untuk kita mencari kesalahan ataupun kelemahan orang lain. Dan kalau kita dipermudahkan oleh Allah SWT untuk baca Quran setiap hari, maka itu adalah kebaikan untuk kita. Tuan-tuan. Contoh tuan-tuan, ada orang yang kata menyesatkan orang lain dengan baca Quran. Ada ayat yang sepatutnya diturunkan untuk orang kafir, tapi digunakan untuk orang Islam. Tuan. Ayat tu sepatutnya untuk orang kafir, tapi dia baca ayat tu kepada jemaah dia untuk orang menyesatkan orang Islam. Tuan. Kebiasaannya surah apa tuan-tuan? Kebiasaannya ialah pada surah Al-Kahfi. Tuan. Tuan-tuan biasa mungkin dengar surah Al-Kahfi yang digunakan, iaitu alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, iaitu orang-orang yang sesat perbuatan mereka dalam kehidupan dunia dan mereka menyangka bahawasanya mereka melakukan kebaikan, kan? Mereka melakukan perkara yang baik. Ayat ini Allah tujukan kepada orang kafir, tapi ada sebagian orang membaca untuk menyesatkan orang Islam. Bahkan untuk mengkafirkan orang Islam. Di kalangan orang Islam juga. Tuan. Sebab tu dia kata hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang bertakwa kepada Allah, iaitu orang-orang yang ingin menjadi orang yang mentaati perintah Allah dan juga orang yang ingin meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah jelaskan selepas surah Muqatta'ah, Al-Quran ini diturunkan. Kitab ini tidak ada keraguan padanya daripada Tuhan sekalian alam. Kalau kita baca tuan-tuan, banyaklah bukti-bukti Al-Quran itu adalah diturunkan daripada Allah Tuhan sekalian alam. Tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bermula daripada susunannya, kemudian daripada isi kandungannya, tuan, dan juga daripada pengajarannya. Semuanya adalah mengandungi jelas nyata bahawa Al-Quran itu adalah daripada Tuhan sekalian alam. Namun begitu tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan am yaquluna naftara, kan? Orang-orang kafir tidak mengakui hakikat demikian, kan? Orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang kafir, dia tak mengakui yang demikian. Apa dia? Al-Quran itu daripada Allah. Tuan. Sebab tu saya ulang sekali lagi, orang-orang barat dulu, kan, dulu mereka terjemahan yang dibuat oleh orang orientalis, terjemahan Al-Quran yang dibuat oleh orang orientalis, bila buka saja Al-Quran, dekat depan tu dah tulis dah. Dekat depan tu tulis dah. Tulis apa tuan-tuan? Ini adalah merupakan tulisan Muhammad tentang peradaban orang Arab.
Faham tuan-tuan? Bila buka saja tulis itu. Agak-agak tuan-tuan, bila kita buka tulis benda tu, maknanya kita tahu dah. Oh, ini Muhammad cerita pasal orang Arab. Tuan-tuan, itu dah tertanam dalam minda. Tuan-tuan. Tapi kalau mereka mengkaji, maka itu adalah sebaliknya, tuan-tuan. Jadi orang-orang yang kafir, mereka tidak mengakui. Bahkan mereka mengatakan apa? Tuan-tuan. Am yakulu naftarah. Dialah Muhammad yang mengada-adakan Al-Quran menurut rekaannya. Orang-orang kafir, mereka menyangka, mereka mengatakan bahawasanya Muhammad, bahkan mereka menuduh Nabi Muhammad SAW yang mereka reka Al-Quran, tuan-tuan. Yakni orang-orang musyrikun mengatakan Nabi Muhammad SAW yang telah membuat Al-Quran dan menciptanya daripada dirinya sendiri. Bukan seperti mana yang didakwahkan oleh Nabi. Bukanlah seperti mana dikatakan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah menyatakan bal huwal haqq. Bal huwal haqq. Bahkan, tuan-tuan, bahkan Al-Quran huwal haqqu mir rabbik, adalah kebenaran daripada Tuhan kamu, adalah perkara benar daripada Tuhan kamu. Kan orang kafir dia menyangka, menuduh baginda Nabi SAW sebagai orang yang membuat Al-Quran. Tapi Allah membalas semula dengan ayat bal huwal haqqu, bahkan Al-Quran adalah perkara yang benar daripada Tuhan kamu, tuan. Daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuan. Bahkan Al-Quran itu adalah perkataan yang benar dan kalam yang benar yang diturunkan daripada Tuhan kamu, tuan. Jadi Allah menafikan kepada tuduhan orang-orang kafir, tuan. Bila orang kafir mengatakan alah ini semua Muhammad yang buat, maka Allah turunkan ayat menafikan perkataan tersebut, tuan. Kemudian Allah menjelaskan maksud Al-Quran diturunkan. Apa tujuan Al-Quran diturunkan kepada orang-orang kafir ketika itu? Litunzira qauma. Litunzira qauma, supaya engkau memberi peringatan, tuan-tuan. Jadi Al-Quran ini Allah turunkan, Allah jelaskan maksudnya litunzira qauma, untuk memberikan penjelasan, untuk memberikan ingatan, supaya engkau berikan kepada kaummu Muhammad ma'atahum min nadhirin, yang mana dah lama tidak datang kepada mereka pemberi peringatan min qablika, sebelum engkau, tuan-tuan. Yang mana mereka telah lama tidak didatangi sebarang pemberi ingatan dan amaran sebelummu. Tujuannya apa? La'allahum yahtadun, semoga mereka beroleh hidayah petunjuk, tuan-tuan, kan. Tapi kalau kita tahu la'allahum yahtadun, kata para ulama, kalau la'allahum ini dalam Al-Quran bermakna siapa yang ikut Al-Quran dengan ikhlas lillahi ta'ala, dengan tujuan untuk bertakwa kepada Allah, dengan tujuan untuk mentaati Allah, maka pasti akan dapat petunjuk, tuan-tuan. Kan, kalau kita betul sungguh-sungguh baca Quran dan belajar Al-Quran untuk memahami Al-Quran, untuk mendekatkan diri kepada Allah, pasti kita akan dapat petunjuk. Jadi Allah jelaskan, Allah menafikan tentang dakwaan orang kafir bahawa Nabi Muhammad yang buat Al-Quran, Nabi Muhammad yang mereka Al-Quran. Allah nafikan dengan apa? Mengatakan ini adalah Al-Quran ini adalah memang perkara benar daripada Tuhan kamu. Allah jelaskan tujuan dia pula, untuk beri peringatan kepada satu kaum yang mereka telah lama tidak didatangi pemberi peringatan, tuan-tuan, daripada sebelum kamu, daripada sebelummu. Tujuannya supaya mereka mendapat petunjuk, tuan-tuan. Iaitu siapa mereka? Para ulama mufassir mengatakan orang yang terlama tak dapat peringatan tu adalah ahlul fatrah. Ahlul fatrah, iaitu orang-orang yang ada hidup di antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebut sebagai ahlul fatrah. Sebab tu sebagai ulama mengatakan bahawa ayahanda Nabi dan juga ibunda Nabi adalah ahlul fatrah. Iaitu orang-orang yang tidak ada diutuskan Nabi.
Yang mana orang tidak ada ketika itu, tidak ada utusan, wa ma kunna mu'adzabina hatta nab'atha rasula, dan kami tidak akan mengazab seseorang sehingga kami mengutuskan kaum. Jadi orang yang ahli fatrah ini, maka sebagai ulama mengatakan mereka adalah termasuk ahli syurga. Walaupun telah datang sebelum mereka adalah seperti rasul-rasul sebelum mereka, Ibrahim, Hud, Soleh, tetapi jarak antara Nabi Isa dan juga Nabi Muhammad bukan pendek, tuan-tuan. Panjang. Lebih kurang 471 tahun. Iaitu kelahiran Nabi 471 Masehi. Kemudian pengiraan tahun miladi Masihi itu adalah dengan kematian Nabi Isa ataupun diangkatnya Nabi Isa AS. Jadi kelahiran Nabi adalah 471 Masehi. Lebih kurang 21 April 471 Masehi kan. Maknanya jarak yang jauh tu, panjang. Dan kemudian tidak ada yang meneruskan hidayah. Maknanya yang meneruskan pengajaran kitab Nabi Isa ini tidak ada, ataupun sedikit sekali, tuan-tuan. Makanya agak jauh jaraknya. Maka disebutlah antara mereka itu adalah ahli fatrah. Jadi Al-Quran Allah turunkan supaya mereka mendapat petunjuk, tuan-tuan. Sebab itulah kita baca Quran, kita belajar Al-Quran, di antaranya tujuannya adalah untuk menjadikan Al-Quran itu sebagai petunjuk dalam kehidupan kita. Dan itu adalah petunjuk yang terbesar sekali. Al-Quran ini adalah merupakan sumber petunjuk yang terbesar sekali dalam kehidupan kita, tuan-tuan. Supaya mereka mendapat petunjuk dan akhirnya mereka beriman kepada Allah. Perkara yang paling besar bagi orang musyrik ialah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting tadi. Ketika itu orang itu orang musyrik. Bagi kita pula supaya sentiasa mendapat petunjuk. Kita, tuan-tuan, adalah diwajibkan oleh Allah untuk minta petunjuk. Kita hari-hari baca ihdinas siratal mustaqim. Perasan tak kita? Yang mana surah Al-Fatihah ini wajib dibaca oleh kita sehari semalam, sebanyak 17 kali sekurang-kurangnya dalam solat fardu. Bermakna kita wajib memohon petunjuk. Wajib kita mohon petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kalau kita ada ilmu, kita ada pengetahuan, mudah untuk kita beramalkan. Mudah untuk kita mengamalkan, tuan-tuan. Baik, tengok, tuan-tuan, sekeliling kita. Orang yang tidak beriman, maka dia perlukan petunjuk untuk dia beriman. Dapat petunjuk, Tuhan yang esa, Allah Tuhan yang esa, maka mereka mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Orang yang dah beriman pula, kita ni orang yang beriman, alhamdulillah, kita lahir sebagai Islam, tuan-tuan. Kita perlukan petunjuk pula untuk cari ilmu. Cari ilmu, tuan-tuan. Berapa ramai orang yang tidak dapat petunjuk untuk mencari ilmu, tuan-tuan, sehingga dia merasakan aku dah Islam cukup tuan-tuan. Dan kemudian bila kita dah ada ilmu pula, maka kita perlukan petunjuk pula untuk mengamalkan ilmu, tuan-tuan. Kita perlukan petunjuk untuk mendapat kekuatan nak beramal dengan ilmu tu, tuan-tuan. Berapa ramai orang yang tahu solat itu wajib, tapi berapa ramai yang tinggalkan solat, tuan-tuan. Dia tahu dah sembahyang tu wajib, tuan-tuan. Tuan tanyalah kepada orang Islam yang tak sembahyang tu, maka dia akan kata solat ni wajib. Tapi kenapa tak boleh buat? Malas. Kenapa tak boleh buat? Sibuk. Kenapa tak boleh buat? Sebab apa? Masih belum ada kekuatan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk melakukannya. Hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah orang-orang ahli syurga, maka doa mereka ialah alhamdulillahilladzi hadana lihadza. Segala puji bagi Allah yang berikan petunjuk kepada kami kepada jalan ini. Ahli syurga dah masuk syurga, dia memuji Allah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan petunjuk kepada kami jalan ini, jalan kebaikan. Wa ma kunna linahtadiya, dan kami tidaklah mendapat petunjuk laula an hadanallah, kalaulah Allah tak bagi petunjuk. Sebab tu di antara kita kena usaha untuk mendapat petunjuk tu. Usahanya ialah salah satunya adalah dengan cara belajar
Al-Quran dan cuba untuk kita mentadabbur ayat-ayatnya. Itu adalah satu-satu usaha untuk menambahkan hidayah dalam kehidupan kita, tuan-tuan, kan. Kenapa? Kalau tak ada usaha, tuan-tuan, maka hidayah itu akan habis. Hidayah itu akan habis, tuan-tuan. Sebab tu Imam Syafi'i kata, dalam kita nak memastikan keluarga kita termasuk orang yang suka jemaah, kan, tuan-tuan, yang suka berjemaah, maka dikatakan dalam kitab Al-Um, apa dia kata? Hendaklah dibawa kanak-kanak yang sudah mumayyiz ke masjid dan ke surau untuk membiasakan mereka solat berjemaah. Tuan-tuan. Yang mumayyiz dibiasakan. Jadi mak ayah bukan hanya dia sembahyang jemaah, dia bimbing anak di tangan dia. Tuan-tuan, untuk biasakan. Tuan-tuan. Dan itu menjadi pahala yang berkekalan. Kalaulah anak dia kemudian bila meninggal dunia, anak dia terus berjemaah, maka dia akan dapat pahala yang berkekalan, tuan-tuan. Kena bagi tahu kat dia, kena sentiasa ingatkan dia, kenapa kita kena sembahyang berjemaah, kan? Sebab ini adalah sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Jadi memang kita perlukan hidayah. Kemudian bila kita dah beramal dengan ilmu sembahyang, alhamdulillah lah. Kemudian kita perlukan hidayah lagi untuk apa? Untuk kita beramal dengan cara yang terbaik, kan? Kita tengok ramai orang sembahyang dan ramai orang tahu pahala solat berjemaah, tuan-tuan. Tapi berapa ramai orang yang boleh datang solat berjemaah, kan? Berapa ramai orang yang boleh mengamalkan solat berjemaah itu, tuan-tuan, kan? Padahal kalau kita lihat orang yang solat sendirian, kan, tidak berjemaah, walaupun kita tahu dah ulama sebut menunaikan solat berjemaah itu adalah hukumnya sunat muakkad dalam mazhab Syafi'i, kan. Bermakna kalau tak solat berjemaah hukumnya apa? Makruh, tuan-tuan. Hukumnya adalah makruh kerana meninggalkan sunnah, tuan-tuan. Ini tak perasan. Mari kita sedang melakukan perkara yang makruh kalau kita solat seorang-seorang. Bukan solatnya makruh. Solat kat rumah tu, perbuatan tu adalah makruh. Melainkan ada rukhsah, melainkan ada, orang kata ada uzur syar'i. Ada uzur syar'i. Jadi tuan-tuan, kita perlukan petunjuk. Setiap masa, bahkan kita perlukan petunjuk sampai ke akhir hayat nanti. Kenapa? Al-umuru bi khawatimiha. Perkara-perkara ini adalah melihat kepada akhirnya. Kita pun sama juga. Yang paling penting sekali cara hidup kita, kemudian juga adalah bagaimana kematian kita. Kita nak mati dalam keadaan beriman, dan kita nak mati dalam keadaan hati yang sejahtera dan husnul khatimah. Dan itu semua memerlukan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kita wajib memohon petunjuk dan juga kita usaha ke arah jalan petunjuk. Di antara usahanya ialah dengan kita membaca ataupun mengambil pengajaran daripada Al-Quran. Tuan-tuan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi tujuan Al-Quran Allah jelaskan kepada kita supaya mereka mendapat petunjuk kepada jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan. Petunjuk apa? Petunjuk untuk beriman dengan cara yang benar. Petunjuk untuk mereka beriman dengan cara yang benar. Kemudian petunjuk kepada mereka untuk beramal dengan cara yang benar. Petunjuk kepada mereka untuk hidup dengan cara yang benar, tuan-tuan, untuk menjauhi perkara-perkara yang salah, tuan-tuan. Itu tujuan Al-Quran. Jadi kita baca Quran itu tujuannya, kan? Untuk kita memperbaiki diri kita dan meningkatkan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, kan? Setiap saat kita memerlukan petunjuk, tuan-tuan. Kalau tidak, maka kita akan jadi orang-orang yang tersesat, tersalah, tuan-tuan, kan? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan akhirnya kita akan memperbaiki kehidupan. Dan bila kita perasan, tuan-tuan, maka bila kita dah lama sembahyang, maka Allah permudahkan kita untuk memperbaiki diri kita. Allah permudahkan untuk memperbaiki diri kita, kan? Dulu kita beramal dengan ala kadar, kemudian semakin lama baik. Kenapa? Kerana kita sungguh-sungguh mohon petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian Allah jelaskan kepada kita semua, Allahul ladzi, Allah yang menciptakan. Allah alladzi khalaqas samawati wal ard. Allah jelaskan kepada orang-orang kafir musyrik Quraisy Mekah ketika itu dan juga kita semua, Allah yang menciptakan langit dan bumi dan juga yang menciptakan di antara keduanya pada 6 masa. Kan? Allah yang menciptakan keduanya pada dalam 6 masa, tuan kan. Jadi Allah orang-orang kafir dijelaskan kan, maknanya bila mereka menyembah selain Allah SWT, selepas Allah jelaskan tujuan Al-Quran ini, maka Allah jelaskan kepada mereka dalil tentang ketauhidan, tentang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah jelaskan kepada mereka, Allah lah yang menciptakan langit ni dengan mengangkatnya dan juga menyusunnya, dan juga bumi dengan keajaiban, keindahan-keindahannya, tuan. Dan juga apa yang ada di antaranya daripada makhluk dalam tempoh 6 masa, tuan. Walaupun sebenarnya kalau Allah berkehendak, Allah boleh menciptakan dunia ini dengan sekelip mata. Tuan. Tapi Allah nak mengajar kepada manusia untuk sentiasa tidak terburu-buru dalam setiap urusan. Tidak terburu-buru dalam urusan. Imam Qurtubi mengatakan Allah menjelaskan kepada mereka tentang kemuliaan kekuasaannya supaya manusia mendengar Al-Quran, supaya mereka mendengar Al-Quran dan juga memikir-mikirkannya, dan juga mereka mengambil pengajaran, tuan-tuan. Khalaqa ni menciptakan ketika sebelumnya tak ada. Khalaqa menciptakan sesuatu yang sebelumnya tak ada. Jadi sebelumnya bumi tak ada, langit tak ada, Allah ciptakan, tuan-tuan. Kemudian summa stawa 'alal arsy, kemudian Allah istiwa pada arasy, tuan-tuan. Kata para ulama, istiwaan yaliku bijalali min ghairi tashbih wala tamthil, iaitu istiwa yang sesuai dengan keagungannya dengan tanpa menyerupakan dan tidak ada perumpamaan. Jadi antara akidah ahli sunnah wal jamaah, bila sebut istiwa, maka mereka serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada golongan yang tidak menterjemah, maknanya para ulama tidak menterjemah, sebut istiwa kan, istiwa saja. Tanya bagaimana keadaannya, wallahu a'lam. Tuan, kena berhati-hati dalam bab ini. Jadi istiwa serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau para sahabat katakan al istiwa maklum. Istiwa tu maklum. Wal kaifiyatu majhul, ada caranya adalah tidak diketahui. Hanya Allah yang mengetahuinya. Dan Allah jelaskan malakum min dunihi min waliyin wala syafi'in. Dan tidak ada bagi kamu kalian, tidak ada bagi kalian daripada selain Allah, daripada penolong dan juga pembantu. Afala tatadzakkarun, adakah tidak kamu memikirkan tentang perkara ini, maka kamu beriman kepadanya, tuan-tuan. Maka tuan-tuan dan sekalian, Allah jelaskan kepada kita di ayat-ayat surah Al-Insan ni tentang bagaimana Al-Quran ini Allah turunkan adalah untuk menjadi petunjuk kepada orang-orang kafir ketika itu, dan juga Allah jelaskan tentang Allah lah yang telah menjadikan langit dan bumi, dan kemudian tidak ada penolong selain Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian tuan-tuan, maka kesimpulannya kita dapat satu, mudah-mudahan kita yakin bahawasanya Al-Quran ini adalah memang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan demikian kita cuba untuk memahaminya dan juga untuk belajarnya. Dan kemudian tujuan Al-Quran juga adalah supaya kita semua mendapat petunjuk kepada jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita meyakini sepenuhnya Allah lah yang telah menciptakan langit dan bumi dan juga seisinya, bukan terjadi dengan sendirinya. Allah yang menciptakannya daripada tidak ada kepada ada, dan hanya Allah yang boleh membantu kita, menolong kita. Maka mengandung dengan demikian, kita akan menjadi orang-orang yang beriman sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Jadi di awal-awal surah
jelas sekali Allah jelaskan kepada kita tentang tujuan penurunan Al-Quran, dan Allah jelaskan kepada kita tentang tauhidnya Allah Subhanahu wa taala, esanya Allah Subhanahu wa taala dalam menciptakan langit dan bumi. Wallahu a'lam bisawab. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Mudah-mudahan apa yang kita bacakan ini akan sedikit memberi manfaat kepada kita untuk kita mentadabbur surah As-Sajdah, khususnya ketika kita bersama imam di solat Jumaat pada pagi Jumaat, solat subuh pada pagi Jumaat, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana warzuqna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatilana fi dinina. Allahumma hdina wahdi bina wahdina sajami'a waj'alna sababan liman ihtada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi ila alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.